Okey, sahabat. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ni saya berada dekat Bandar Mas. Belakang ni rumah mak mertua saya. Jadi saya nak mengajar burung terkukur. Ini bibi baru. Saya ajar dia jebak. Okey. Ajar dia jebak. Saya bagi nama dia si sangkut sebab dia kadang dia menekan-nekan, dia ada sangkut-sangkut kan. Jadi saya panggil dia si sangkut. Okey. Sini macam ada 2 ekor tadi, dia berlaga dekat atas kabel ni. Saya nak pasang depan tu dululah. Jom ikut saya. Sebelum tu jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel saya. Okey, jom.
sahabat bersatu. Okey sahabat, hari ni tak bawa seekor. Nampak macam burung muda. Tapi kalau tengok pada apa dia punya manik itu macam selang muku punya burung. Tapi muda lagi lah. Yang seekor tadi terlepas kat situ. Lama kedua saya pasang dekat pokok, ada pokok macam pokok hutan tu. Alhamdulillah, tapau yang pertama untuk BBC sangkut. Okey, kalau sini cukup sampai sini dulu untuk paparan kali ni. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel saya. Okey, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bye.